Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk berita-berita yang hangat hanya di Connect TV News. Sekian dan terima kasih. Zahidi suarakan hasrat sertai PKR lebih sebulan lalu. Hangar. Hasrat bekas timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia, Dato' Zahidi Zainul Abidin menyertai PKR disuarakan kepada Majlis Pimpinan Negeri parti itu lebih sebulan lalu. Timbalan Pengerusi PKR Perlis Nur Amin Ahmad berkata bekas ahli Parlimen Padang Besar itu menghubungi pihaknya dan menyatakan hasrat untuk menyertai PKR selepas PRU15 lalu. Beliau berkata, oleh karena PKR sebuah parti demokrasi, sesiapa sahaja boleh mendaftar dan menyertai parti itu menerusi pelbagai cara termasuk platform dalam talian. Namun, ianya terpulang kepada pemimpin atasan PKR untuk menentukan status keanggotaan karena secara prosedurnya ia harus diluluskan di peringkat pimpinan pusat, katanya dihubungi hari ini. Beliau berkata, setakat ini hanya Zahidi sahaja yang memaklumkan hasrat kepada parti untuk menyertai PKR dan beliau tidak pasti sama ada yang lain akan mengikuti jejak langkah bekas pemimpin kanan UMNO Perlis itu. Kita juga ada proses pembersihan ahli yang didapati berkempen untuk parti lawan atau menentang parti pada PRU15. Jadi status Zahidi ini biarlah pimpinan pusat tentukan, katanya. Nur Amin yang juga pengerusi Pakatan Harapan Perlis dan bekas ahli Parlimen Kangar terbuka kepada penyertaan